ini ialah Proton S70 Premium Snow White, right? Okay. So, untuk spek S70 Premium, kelayakan gaji minimum sebaiknya gaji RM2,600 minimum dan ke atas layak untuk apply loan untuk Proton S70 Premium. Berminat untuk tahu lebih lanjut berkaitan kereta Proton, boleh WhatsApp saya. Jom tengok sikit S70 Premium Snow White.